yang berkaitan dengan jawapan tadi sikit saja. Tak ada lagi lah, lagi pun tak, saya ingin tahu berapa jumlah daripada daripada penerima pingat itu yang yang terdiri pada kaum wanita. Kaum wanita, kaum wanita yang gagah berani. Oh, yang berhormat Rantau Panjang, saya ada nama-nama mereka tapi tidak ada kriteria menunjukkan mereka wanita ataupun lelaki. Pasal nama mereka ada punya yang nama seperti nama Cina Yap Sin Hua, ini boleh dikatakan nama perempuan juga, jadi saya tidak dapat mengesahkan di sini. Tetapi saya telah pun dimaklumkan bahawa setakat ini tiada tiada wanita penerima. Kan saya yang dipertua, sekian saja. Soalan tambahan. Salam Tan Sri. Sri Aman Gombak. Tan Sri yang dipertua, memandangkan saya akan yang membangkang lagi satu orang undang-undang mengenai PGB. Itu yang lain, itu pingat lain. Ini pingat gagah perkasa berani. Ya, jadi sekiranya pihak yang berhormat ingin sebab tadi soalan lagi. Saya dalam hujah saya tidak mencadangkan bahawa allowance ini diberikan kepada waris, saya tidak cadangkan. Jadi Timbalan Menteri silap situ. Yang saya cadangkan ialah yang tak ramai pula Timbalan Menteri ni, saya tak dapat jadi, tunggu dulu. Tan Sri Speaker, yang saya cadangkan supaya sumbangan dan penghargaan ini tidak terikat dengan pingat ini saja. Yang ramai juga teman-teman saya cadangkan supaya penghargaan kita kepada anggota tentera yang semestinya telah banyak jasa kepada negara ini untuk waris keluarga mereka dalam bentuk perumahan, pendidikan, perubatan. Bagaimana penderian kerajaan dan kementerian dalam perkara ini? Boleh atau tidak kerajaan meneliti semula supaya satu bentuk penghargaan secara menyeluruh yang juga melibatkan soal perubatan keluarga mereka, waris mereka, anak mereka, pendidikan, biasiswa, perumahan dan juga latihan teknikal supaya mereka dapat hidup selepas persaraan itu dalam suasana yang lebih sejahtera. Itu cadangan yang saya kemukakan. Yang kedua, soal undi pos, Timbalan Menteri tak jawab. Ya? Bagaimana undi pos ini digunakan untuk memenangkan UMNO dan Barisan Nasional? Sebab ini satu penghinaan kepada anggota tentera. Terima kasih. Terima kasih. Ya, Menteri. Yang berhormat, Tuan Menteri, yang undi pos itu tidak payah jawab. Ya, tak payah jawab. Itu ni yang pasal bayaran allowance untuk pada waris saya yang cadangkan. Mungkin Timbalan Menteri boleh mempertimbangkan kerana hasil daripada pengorbanan seorang yang gagah perkasa ini, keluarganya pun menanggung kesan daripada pengorbanannya. Maka apabila walaupun yang gagah perkasa dia, tetapi kesan dari sudut pengorbanan yang dilakukan, maka dia tidak dapat, mungkin dia tercedera, maka dia tak boleh dapat kerja yang lain dan sebagainya. Maka allowance itu sepatutnya diteruskan walaupun setelah dia meninggal dunia, ya, kerana kesan itu adalah kesan bukan atas dirinya sendiri tetapi atas keluarganya. Maka saya rasa kalau boleh Timbalan Menteri boleh memikirkan tentang cadangan ini, memandangkan ianya memang merupakan satu perkara yang wajar. Ya, terima kasih. Silakan nanti lo Sri Aman. Ya, pencelahan buat lepas tu Menteri jawab, pokok senang tak payahlah. Ya, terima kasih Tan Sri Speaker. Saya ingin menanya Timbalan Menteri mengenai award, British Award yang saya sebutkan tadi, George Cross Medal. Adakah ini setaraf dengan SP? Saya ingat ini satu daripada, in my opinion, izinkan sebab ini hampir sama taraf pada pendapat saya. Sama ada akan diberi sama dengan SP allowance dan sebagainya. Tan Sri, sedikit. Terima kasih Tan Sri yang profesional. Tidak, saya minta penjelasan. Untuk, iaitu kenapa isu yang berhormat Gombak. Yang berhormat sikit-sikit ya.
sikit lagi berkaitan dengan soal pembayaran kepada waris ni. Apa isu ataupun masalah kepada kerajaan untuk tak nak membayar kepada waris, khususnya kepada isteri? Walaupun soal undang-undang, soal peraturan dan sebagainya itu boleh dibuat pindaan, tapi apa masalah untuk kerajaan tak boleh nak bagi kepada kepada waris dan kepada isteri, sedangkan jumlah ni terlalu kecil. Kalau kata 11 orang tadi, 11 orang mati, 11 orang, 11 orang isteri yang akan dapat. Kepada anak tak apalah, kalau dah isteri tak ada, kepada anak tak payah, saya boleh terima lah. Hanya kepada isteri 11 orang saja, dan bayaran mereka pun hanya RM2,000, sedangkan bayaran elektrik rumah Perdana Menteri sebulan RM200,000. Kecil aja kalau nak banding dengan elektrik rumah Perdana Menteri. Pokok senar melirit lagi kasih tu pula. Sila. Dah, itu fakta. Sila jawab, Menteri. Terima kasih. Masalah Pokok Senar. Terima kasih yang berhormat Pembak dan juga Pokok Senar. Mengenai cadangan yang telah pun diberikan oleh yang berhormat Kombak, ini ada terkeluar sedikit daripada ruang undang-undang yang kita bentangkan hari ini, yaitu mengenai allowance kenangan tambahan daripada ringgit Malaysia 400 kepada 2000 ini. Jadi mengenai isu kos undi yang ditentukan oleh yang berhormat Menteri tadi, betul, kita tidak menafikan bahawa itu it goes without saying is already out of the topic. Bukan, okeylah, out of the topic. Tapi undi itu, saya ingin mengatakan dengan cadangan yang telah pun dibeli oleh yang berhormat Menteri tadi, walaupun dia terkeluar topik, the rational, kita tidak membayar kepada waris ataupun anak-anak yang telah penerima yang telah pun meninggal ini. Abid, it's very clear, kerana kita tidak nak anak-anak mereka menjadi satu kerajaan become too reliable. Bukan anak, kerajaan. Tadi isteri. Isteri ini mungkin ini kita boleh akan melihatlah bagaimana kita dapat menjaga isteri mereka. Tetapi kita jangan lupa satu payment lamsam payment akan diberikan kepada waris kadim sekiranya berlaku kepada penerima ini, sekiranya penerima meninggal dunia. Tapi hanya RM20,000 saja. Mungkin jumlah lamsam itu boleh dinaikkan seperti mana allowance itu dah dinaikkan. Mungkin yang lamsam payment ini pun perlu dinaikkan. Well, itu satu cadangan yang boleh mungkin kita akan lihatlah. Mengenai George Cross yang telah pun disentuh oleh yang